Wah, ada orang datang set tentang ubat. Tak ada bandar. Sudahlah kau habis pun semua kau kerjakan. Apit. Wani. Si Jaja ada email. Hai. Hai, Lena Jasmine dah tak ada. Lena Jasmine. One more voice. Hai, Lena Jasmine. One more time, that's voice. Hai, Lena Jasmine. No, that's small voice. Come on. Do it. Shafiq, shut up. You buatlah macam tadi. You sibuk sangat. Cepat. I Lena Jasmine. Kena tak sedap. Cepatlah. Sibuk sangat kau. Kecil lagi kecil. I Lena Jasmine. Dah, bukan. Tekan. I Lena Jasmine. Jadi. I Lena Jasmine. I tadi jadi. Go. Want to go. I Lena Jasmine. Cepat. Janganlah tu. Hai, Lena Jasmine. He's a girl. Lena Jasmine. Aku dah cakap lah. Hai, Lena Jasmine. Tak boleh. Dia tak boleh ketuk. Dia tak boleh. Dia memang masih jadi suara besar. Ah, besar. Badan pun besar macam ni kan? Badan besar suara kecil. Ni badan besar suara kecil. Hello.